y'all will be going slightly shorter so that more or less when we meet at the pit stop, we'll be together. After that, we'll proceed straight to Ena for our last Ramadhan ride. On the opposite side. Alright, I hope y'all can join us for the Ramadhan. No pressure, but just a plan for today. Please abide to the rules of the road. And do take care of yourself and to us, because the roads are not the best sometimes. And the lorries who might be sleeping. New bike in front. Keep pulling behind. No, today S-Works, okay lah. Give the S-Works a chance lah. Give the S-Works a chance lah. He says he wants to pull all the way. Arrow dekat belakang. Arrow dekat belakang, bro. Ada kita. Tapi kan kalau kau nak ingatkan last man, takut orang sangkut lah. Tak, dia orang tunggu kat depan tu, okey lah. Dia orang tunggu, okey lah. Lepas kita jalan tu.
tak kita bimbing kayu bulan puasa ni. Aku tak ni. Thank you.
Paling peran lah. Nah, Tony Akap. Nice one.
Ada. Okay. Roll. Dia harga RM5. Apa-apa jangan hotel Dah Kamil.
Kau tak nampak kan? Kau diam-diam. Okay, aku punya kuyun kau tu. Tak best lah tu. Bel. Bel. Kau nak yang lebar-lebar kan? Bel. Tu kat belakang. Bel, rekod lah. Habis. Yang lebar ada boyfriend ke tak? Haa. Dia boyfriend lah. Recording. Ha? Recording. Sekarang ada problem kau tak boleh shift ni. Kau tak kecoh tau. Ini problem ni macam kapal terbang pilot A380. Lu tak boleh kecoh tau. Lu kecoh passenger habis. Kau call engineer tu. Kau call engineer direct dulu. Dia macam kes air aku pakai. Call. Oh, diri, diri bro. Diri, nanti kau contact direct engineer. Muka dia klasik. Tapi engineer pun tak lewat apa-apa sekarang ni. Good. Good. Thank you.
Amir bilang kau nak kena post. Kau nak main gambar yang nampak mata ke yang tak nampak mata punya? Oh, kau macam okey chat. Boleh, boleh macam. Derek siap kau main. Sama apa bye? Alamak. Left, left. Left, watch it.